Okey, kita kat ikalah sahabat kita ni. Dia bersungguh-sungguh, dia scroll sampai video saya yang paling last. Untuk video kali ini, saya akan terangkan mengenai prosedur kes saman. Terlebih dahulu, anda kena pandai bezakan antara kes sivil dan kes jenayah. Kes jenayah dikendali oleh pendakwa raya dan peguam tertuduh. Kalau kes sivil pula berkaitan antara kedua-dua belah pihak. Kita panggil sebagai plaintiff and defendant. Sebab kita dengar pihak madrasah yang menyaman pihak pengadu. Dalam hal ini, pihak madrasah dipanggil sebagai pihak plaintiff dan pihak pengadu pula dipanggil sebagai defendant. So, dalam kes ini ada beberapa orang defendant dah, bukan seorang sahaja. Anda kena bezakan juga antara notis tuntutan dengan saman. Ia dua perkara yang berbeza. Notis tuntutan seperti mana yang saya mention dalam video sebelum ini, hanya formality. Nak buat boleh, tak nak buat pun tak apa. Pihak plaintiff dalam kes ini iaitu pihak madrasah, dia hantar notis tuntutan kepada pihak pengadu. Defendant-defendant ni lah. So, defendant-defendant dalam kes ini boleh bertindak untuk membalas semula notis tuntutan tersebut ataupun membiarkannya sahaja. Ia tidak memberi kesan apa-apa kerana kes ini belum difailkan di mahkamah. Sama ada pihak yang menyaman itu tadi nak meneruskan tindakan saman ataupun tidak, terpulang kepada pihak madrasah. Kenapa perlu ada notis tuntutan? Notis tuntutan ini biasanya dilakukan oleh peguam untuk menunjukkan tahap keseriusan mereka dalam mengenakan tindakan saman kepada defendant. Katakan habis tempoh masa 7 hari tersebut tetapi masih lagi belum menerima permohonan maaf dan ganti rugi bernilai RM10 juta, pihak plaintif boleh meneruskan tindakan saman iaitu memfailkannya di mahkamah. So, kalau RM10 juta, dia akan failkan di mahkamah tinggi. Lepas pemfailan semua ni, peguam pihak plaintif dia akan hantarlah tuntutan saman ini kepada pihak defendant. Dah dapat writ saman, pihak defendant ada dua pilihan. Yang pertama adalah menghantar kehadiran. Ini kena lantik peguam lah. Yang kedua adalah mengabaikan. Yang ni ada risikonya. If pihak plaintiff atau pihak yang menyaman failkan penghakiman ingkar, boleh membuktikan kes, mereka boleh menuntut jumlah-jumlah ganti rugi namun masih dalam kebenaran mahkamah. Mahkamah benarkan, so proceed. Senak-nak habis. Sambung boleh komen. Sorry, berapa hari saya sidai korang kat sini kan? Saya agak sibuk sikit. So, saya sambung balik. Hari tu saya berhenti setakat writ saman kan? Okay, bila defendant dia terima writ saman, dia ada dua pilihan. Yang pertama adalah pihak defendant dia boleh hantar kehadiran. Bukan macam kehadiran kelas lah. Kurang kalau dalam kata lain, menyambut cabaran untuk fight case tersebut. Pilihan yang kedua, tak perlu lawan, tak perlu balas. Jika pilihan yang pertama tadi, pihak defendant dia kena lantik peguam untuk mewakili mereka. Untuk pilihan yang kedua pula, dia ada risiko dia. Sekiranya pihak plaintif boleh membuktikan kes, mereka boleh buat penghakiman ingkar. Di mana pihak plaintif boleh menuntut ganti rugi yang relevan pada kes tersebut. Yang ni pun tidak mudah juga sebenarnya untuk pihak plaintif membuktikan sama ada mereka layak untuk menerima jumlah ganti rugi yang dituntut. Contoh kalau mereka nuntut RM1 juta katakan, pihak plaintif kena membuktikan bahawa mereka layak untuk menerima ganti rugi tersebut. Antaranya lah, mereka kena tunjuk audit keuangan. Dalam tu menunjukkan mereka berhadapan dengan kerugian yang jelas. Kalau mereka dapat membuktikan yang mereka rugi, pihak mahkamah akan memutuskan apa amount yang mereka akan perolehi. Kedua-dua pilihan ini, dia ada kelebihan dan ada kekurangan masing-masing. Ini terjadi selepas daripada pemfailan kes tersebut di mahkamah secara sah. Kalau dah difailkan, dia ada nombor kes dia lah. Ada yang tanya saya, ada tak pilihan-pilihan yang lain selain daripada itu? Untuk pihak defendant, dalam kes mahkamah, dia ada beberapa pilihan yang lain selepas kes tersebut difailkan.
Antaranya ialah macam yang brother ni cakap, pihak defendant boleh buat saman balas. Selalunya saman balas ni lebih daripada jumlah yang dikenakan oleh pihak plaintiff. Contoh, kalau pihak plaintiff saman 1 juta, pihak defendant dia saman 2 juta. Puan, tak ada pilihan lain ke daripada kerja saman menyaman ni kan? A saman B, B saman A, pilihan habis. Okay, ini pilihan untuk kedua-dua belah pihak. You want win-win situations, right? Dan ini boleh diselesaikan secara mediasi. Selesai luar mahkamah. Banyak kelebihannya kalau melakukan mediasi ini. Salah satunya, pihak-pihak ini tidak perlu melalui proses penghakiman ataupun perbicaraan yang panjang. Ikut banyak habis, bro. Sikit eh kalau kita nak handle kes mahkamah. Untuk kes saman macam ni kalau dekat mahkamah tinggi, sedia sahaja RM100,000. Dan selalunya hanguslah jumlah tu. Fikir-fikirkan. Assalamualaikum.